saya baca Tuan-tuan nak tahu berapa banyak sebenarnya Yang kita serahkan dan kita beli dan kita bayar kepada Amerika ni Ini yang buat saya marah tuan-tuan Saya rasa tuan-tuan pun marah Trump datang sini tak sampai 24 jam eh. Dia joget-joget sekejap Kita sign tadi perjanjian perdagangan kita yang dia komit dengan kita Satu perenggan saja tuan-tuan Satu perkara iaitu tarif 19% Yang kita janji dan komit dengan dia Berjela-jela tuan-tuan Berjela-jela Satu Kita janji nak beli kapal terbang tadi Baby cakap 13 biji kapal terbang 29 20 29 Eh 26 26 sorry 26 uh, tak salah saya 13 13 mula-mula eh? 13 biji Boeing 9.5 bilion US dollar. Optional lagi 9.5 bilion US dollar. So 19 bilion 18 19 bilion US dollar kita kena beli. Satu. Lepas itu kita janji Malaysia committed untuk beli barang elektronik semikonduktor 150 bilion US dollar tu dah lagi. Nombor dua yang ketiga, kita kena beli dia punya gas cecair pula dah LNG 3.4 bilion. Padahal kita pengeluar LNG betul tak tuan? Apa kejadah kita nak beli gas daripada mereka? Yeah. 3.4 bilion. Cengedik ke bodoh tuan? Tuan. Oh. 3.4 bilion. Pastu 200 juta barang aero angkasa beli lagi. Campur arang batu kena beli. Dan kemudian Bukan itu saja. Kita kena pergi melabur pula ke Amerika. 70 bilion US dollar tuan-tuan. So totalnya berapa yang kita kena bayar ni? Saya totalkan tadi lebih kurang 250 bilion US dollar. 250 bilion US dollar itu bersamaan duit kita 1 trilion lebih. Dari satu trilion Ini bukan menjilat saja tuan-tuan ini Ini bukan seluar terus Tuan-tuan marah ke tidak? Dia datang ke di sini sekejap Patutlah dia berjoget Rupa-rupanya awak sayang satu trilion Pada tarif yang dia impose kepada kita 19% Dia sendiri yang impose Lepas tu tanya menteri-menteri kita dia kata kalau kita tak buat macam ni rugi. Kita kena bayar 19%. Dulu saya dah terangkan. Saya nak tanya Zaprol lah ini satu lagi. Ha. Saya kata 19% tarif ni menguntungkan siapa? Saya cakap. Kita ekspor kat sana mereka 40 bilion. Daripada 40 bilion ni tuan-tuan tahu kebanyakannya barang apa? 40 bilion US dollar ni. Barang elektronik, semiconductor chip tu Chip ni dibuat oleh siapa? Kita punya syarikat ke? Dia orang punya syarikat. Ini syarikat Intel. Western Digital. Hewlett Packard. Ini syarikat siapa tu kan? Syarikat Amerika. Dia datang sini pacak kilang. Dia pasang dekat sini test dia hantar balik negara dia. Lepas tu dia nak hantar balik negara dia. Dia kena bayar tarif. Dia nak bayar tarif. Dia risau. Dia komplain kat kita. Kita jadi pak sanggup tu bayar kan bayarkan. Bodoh ke bodoh tuan-tuan? Bodoh segala bodoh. Ini company dia. Company kita ada dia kata okey furniture lah, glove lah betul. Tapi daripada awak spend satu trilion itu biarlah kalau saya saya cakap Donald Trump awak tak payah datang lah guling-guling. Impos lah tarif buat imam berapa puluh persen pun. Tak payah saya bayar satu trilion ini. Siap pakai duit ini kita perkasakan Kita punya syarikat furniture ke glove ke itu, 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 itu. Betul Buat apa kita nak bayar pula ini Betul. Ini dia segonok tuan-tuan Kawan tu Joget-joget ha. Joget-joget lah. dapat pen Jilat-jilat Dah lah tadi kita jadi Ba'alib rawaw alib dal a, dal, a, dal apa? Dal alib pa Sekarang ni takkan kita nak jadi Ba'alib rawaw alib Amerika Betul tak? Kita kena bayar pula Dan satu trilion ini banyak tuan-tuan Kita punya saiz ekonomi Tansi tu Ustaz tu pun tahu tu, itu kita dah bincang Satu eh? perpuluhan tujuh trilion GDP. GDP kita Saiz ekonomi kita satu Malaysia ini besar ekonomi kita Campurlah tuan-tuan kerja Tuan-tuan punya gaji Tuan-tuan belanja itu Government belanja ini Campur semua kita kena usaha, usaha kita 1.7 trilion Hari ni Trump datang sekejap je 1 trilion bagi. Sebab itu saya marah tuan, tuan Ini bukan sekadar lemah. Ini bodoh. Betul tak tuan-tuan? Betul. Kenapa kita buat macam ini? Apa bodohnya macam ini? Dan bila kita kena bayar ini 1 trilion ini Mana nak dapat duit ni tuan Duit siapa ni? Duit kita lah sekarang hutang dah sampai sini Nak bayar beli ni semua Kena hutang lagi Esok siapa kena bayar So pemimpin hari ini Pergi komit benda-benda Allah merepek ni Lepas tu suruh kita bayar tu tuan Macam mana bang? Ha. Lepas tu penyokong-penyokong dia kata Terbaik, terbaik Bagus. Anwar ni semua. Sabar ni, sabar ni. Itu saya nak cakap tuan-tuan. Komen 2%. Sampai dabur. ha. Komen 20% banyak. Ah ha. ini tak tahu berapa banyak komen lah masuk. Yang 20% ni. Wala non ni. Macam-macam. Padahal dia tak tahu kawan tu turun sini dia tahu dah dia nak kena main dia, kira apa dia mainkan kita. Yang untung adalah syarikat mereka. Dia pasang barang dia hantar balik negara dia. Dia komplain pada kita Kita pula dah jadi pak sanggup nak bayar Semua benda-benda ini So itulah nasib kita nanti tuan-tuan Hutang -tuan. dah sampai Habis sini lah Kerajaan Anwar Ibrahim syarikat Kerajaan sekarang ni Dah kena jual aset Tuan-tuan dengar semalam Better nak kena jual Dulu kita buat projek itu Projek itu sekarang dia nak jual pula 2 bilion pound 10, 12 bilion ringgit Projek itu dulu KWSP dengan PNB buat. Sekarang jual itu bawa masuk. Nak buat apa? Tiba-tiba spend ha tadi. Kota Madani WB cakap eh. Dengan Karkosa. Siapa bayar tuan-tuan? Kita juga bayar. Padahal saya cakap. Dia tanya kita solution. Dia tanya kita pula solution tuan-tuan. Dia kata awak ni. Orang-orang pembangkang ni Perikatan Nasional Orang PAS Orang Bersatu Dia kata Awak Islam Jalil bebas asyik memekak je hari-hari dia cakap Apa solution? Saya cakap balik pada dia Eh, hey, kita ni pembangkang, kita ni rakyat Apa kejadian pula kita kena offer solution, betul tak? Nah. Kita bayar gaji dia, betul? Pulau-pulau ribu, ratu-ratu ribu Dia dah fikir solution Asyik nak menteri kedarah duit kita je kan Gaji kita bayar Lepas tu belanja duit kita projek Suruh kita bayar cukai semua tapi bila keadaan kelaut macam ni tanya kita pula solution. Eh kalau nak tanya kita solution, baik kita je jadi menteri buat pekerjaan dah kau bayar kau 100,000. Betul tak? Ha. Inilah dia keadaan dia tuan-tuan. Kita berhutang. Benda ini tuan-tuan, hutang ni bahaya. Dasar-dasar lain bila kita tukar kerajaan esok kita boleh ganti. Tapi hutang kita tak boleh tukar. Kita warisi, kita kena bayar habis. Esok kalau hutang ini kita tak boleh bayar Maka kita kena pergi menunduk kepada siapa lagi tuan-tuan ha. Dah beratus-ratus bilion Bukan sekadar buka suara je kali ni Dah kena pergi menonggeng pula dah Saya cakap analogi lah Kita tak boleh jadi puak-puak macam tu betul tak? Ha. Ini analogi lah Jangan salah interpretasi lah eh? Pada saya kadang-kadang kan orang terasa hati pula dah tapi saya percaya kita kat sini bukan kaki tonggeng, betul? Oh. Ha, sini semua tak ada kaki tonggeng lah. Ha? kaki tonggeng tempat lain lah. So kepada siapa yang terasa kaki tonggeng tu minta maaf. Jemanya. Eh tak minta maaf. Tukar, tukar tabiat, betul tak? Ha. Kita tak nak jadi macam itu tuan-tuan. Why dalam bahasa orang putih, bend over backwards. Ha, saya cakap tonggeng tu bend over backwards. Orang itu datang sini, sekejap aja. we bend over backwards, bagi dia macam-macam kepada tarif yang sebenarnya itu menguntungkan syarikat-syarikat dia sendiri. ini saya cakap. Pasal itu Melaka, apa kaitan kita dengan Melaka pula? Apa kaitan itu dengan Melaka? Esok, Melaka ini bergantung banyak perbelanjaan kerajaan negeri dia kepada bajet kerajaan persekutuan. Betul tak, Sri? Kan? Esok kalau kerajaan persekutuan dah banyak belanja, kita macam mana? Dah tak ada bajet, tuan-tuan. Dah tak ada bajet. Dahlah kita tunduk kepada kuasa itu Lepas itu sekarang ini tuan-tuan Dulu saya ingat tuan-tuan pernah bagi peluang Kepada satu parti Yang menjadi baruan AB ha, Betul tak tuan-tuan? Oh, kita undi dia Apa? Yeah. Ha, amanah? Sini ada orang amanah tuan-tuan? Yeah. Tak ada Mungkin ada lah kot Duduk dia jauh kat situ Kita dah bagi peluang kepada dia dulu tuan-tuan Dia tak buat kerja Dia jadi baruan ADB Lepas tu kita tendang dia betul Kali ni kita tak nak bagi Dulu di pingkat negeri tuan-tuan Sekarang ni mereka dah berkuasa Di pingkat persekutuan Dia buat dasar dan keputusan Macam mana nak tax kita Macam mana nak belanjakan duit kita Dan berapa hutang yang dia nak ambil untuk kita bayar ha, Ini mereka ini. Kali ni soal masa PRN nanti tuan-tuan Tuan-tuan nak undi ke baruan AP ni tuan-tuan Orang Melaka tak nak jadi baruan betul? Siapa yang undi PH Amdab ini adalah barua ada Setuju ke tidak? Setuju. Saya cakap dekat sini. Orang Amanah ke orang Amdab ke orang nak marah marahlah lah. Kita ni darah pahlawan. Betul tak? Yo. Ha. Kita bukan barua Kita tak nak jadi barua Amerika. Kita tak nak jadi barua ada So kali ini masa PRN ini tuan-tuan. Kita tenang mereka. Macam Tan Sri cakap tadi. Kita humban mereka ini ke Selat Melaka. Betul tuan-tuan? Humban jauh-jauh. Sampai ke seberang tu. Ha, dekat-dekat kan dia berenang boleh. Ha, kita umpan. Betul. Ha, kita umpan jauh-jauh tuan-tuan sebab kalau tidak tak boleh. Mereka ambil hutang habis kita tuan-tuan. mereka belanja duit kita. Lepas tu bila mereka berkuasa bukan saja di bengkak pasal ketuan, di bengkak negeri mereka buat ura. Ini belum cerita pasal arak. Arak itu lagi eh. Eh tiba-tiba bila kita bising, bila pas menjuarakan benda ini, Lepas itu tiba-tiba Anwar -tiba, Ibrahim kata, eh tak boleh, tak boleh, tak boleh. Apa ni, hidang kakak dalam sekolah kan. Tiba-tiba lepas itu, Lim Eng di AP pula, eh petik sikit aja. Tiba-tiba pula ada keputusan kabinet kata boleh pula dah. Abang besar. Ha, ah, macam mana ni tuan-tuan? Di kan, dia boleh override Perdana Menteri punya cakap. Perdana Menteri tak setuju. arah tidak boleh dihidang dalam sekolah. Esok lepas tu keputusan kabinet dia kata Oh mengikut apa perkeliling sedia ada lah dia. So dia tak cakap secara itu besar kita pun bacalah perkeliling sedia ada. Sebenarnya kalau ikut artikel Malaysia kini dan perkeliling itu dah boleh dah pula. Bidang di sekolah apa Cina yang disewakan ke macam mana lah ada tapi boleh lah. Ha, dalam keadaan-keadaan tertentu. So kalau tidak sebelum itu ikut kenyataan daripada kerajaan kata semua tak boleh. Ah ha, ini boleh pula. Sebab apa kawan tu berdehem sikit. Bila dia berdehem sikit terpaksa menunduk lah Amanah pun lah, amanah lagi lah macam air Amdab terpaksa mengikut Menunduk sajalah kita ni tuan-tuan Itu yang menjadi masalah Dan kalau mereka buat ura ni Itu hari di kampung Sungai Baru tuan-tuan pun tahu Macam mana pula developer tu boleh dapat geran Dengan geran itu dia dapat perintah mahkamah Perintah mahkamah dihalaunya orang kita Walaupun tidak semua yang bersetuju Orang-orang itu kata dalam borang tu cuma ada dua apa dua tiga petak aja bersetuju atau bersetuju apa ni bersetuju dengan protes ke apa macam itulah lebih kurang tak ada petak untuk tidak bersetuju dia pun sign kalau pampasan tu pergi ambil dekat amanah raya ke apa siapa yang tidak bersetuju dan sebagainya lah ha, lebih kurang begitu sampai istana negeri Selangor tempat sebuah kenyataan berkenaan dengan ini dan bekas ketua audit negara Tan Sri Amri Buang kata ini tanah Malay Agriculture Settlement Kena dengan rizal Melayu Sepatutnya geran itu tidak boleh ditransfer Macam mana pula Pampasan ini belum selesai lagi tuan-tuan Geran dah ada kena halau Itu tanpa ura Ura ni siapa bawa tuan-tuan Kalau ura ini okay. lepas Lagi teruk dah Lagi teruk habis di Melaka ni Banyak bangunan lama betul kalau ura ini tuan-tuan lepas di Selangor. Di Melaka ini habis digobik tuan-tuan kita nak pergi mana? Itu ura bila mereka ini berkuasa. Belum kita cerita persepadanan semula. Ha. Bila kita hilang kuasa politik, kita habis kuasa ekonomi macam Tan cakap. Bila kita hilang terus kuasa ekonomi, kuasa politik kita habislah. Tak ada apa lagi dah. Bila mereka buat persepadanan semula tuan-tuan Kalau ikut formula dia itu Macam saya pernah cakap dulu Di Selangor Daripada 22 kursi mungkin jadi 40-50 kursi Di Pulau Pinang Daripada berapa belas kursi jadi 20-30 kursi Tempat-tempat kita Di Melaka ini 5 kursi Kota Melaka pecah 2 dia dapat satu lagi kursi Di Terengganu Mungkinlah daripada 8 dapat 1, 2 kursi Dapatlah 10 kursi Tapi di Pulau Pinang, di Selangor berpuluh-puluh kursi kalau dia pecah macam itu tuan-tuan. Maka kalau orang Melayu sokong Perikatan Nasional 90% 100% pun ada kemungkinan kita tak boleh jadi kerajaan. Saya tengok sebab sentimen ni banyak against mereka. Dia tahu itu. So kita kaji punya kaji punya kaji tuan-tuan. Apakah faktor atau formula untuk mereka menang pilihan raya Tuan-tuan rasa kalau dengan sentimen Dengan sokongan rakyat Mereka boleh menang tak pilihan raya ni tuan-tuan tak, tak boleh Di Sabah kita tahu Sentimen macam-macam pada mereka Dia tahu dia tak boleh menang So mereka akan buat dua perkara Satu mereka akan buat Dia akan tabu. Eh? Tabuh ah, Dia akan tabu. Nombor satu Ini yang kita kena hadap Kita kena lawan Nombor dua tuan-tuan Start daripada tahun depan 2026 Mereka boleh mula buat kajian untuk persepadanan semula Dia tahu kalau dalam keadaan ini dia tak boleh menang Dia akan cuba buat persepadanan semula Dan dengan dua per 3 yang dia ada Anwar Ibrahim ada dalam parlimen Tuan-tuan rasa -tuan dia boleh dapat? Boleh. boleh Boleh Sebab itu kita tak boleh benar tuan-tuan Sebelum dia buat begitu, begitu Setiap kali PRK dan setiap kali PRN Kita kena kalahkan mereka-mereka ini tuan-tuan kalau kita tak kalahkan mereka bermula di Sabah ini, mereka akan jadi lagi lajak. Lagi banyak ambil hutang. Dan mereka akan buat apa yang saya cakap tadi. Dan apalah nasib yang jadi pada kita apabila perkara ini berlaku. Mereka ini tuan-tuan. Ini yang dia tahu. Dulu Anwar Ibrahim janji. Bila dia jadi kerajaan macam-macam dia janjilah. Nak tolak rasuah lah, kronisma lah, nepotisma. Tapi bila dia jadi Perdana Menteri tuan-tuan rasa dia buat apa-apa-apa ini semua. Dia tak buat Dia tak buat Dia tahu dia tak boleh dapat second term Kalau dia tak buat benda-benda yang tadi Benda-benda apa orang kata Persebadanan semula dan benda itu tadi Dia tahu So dia akan buat tuan-tuan So kita kena lawan mereka Ini semua orang-orang jahat tuan-tuan Saya nak quote lah Sebelum saya akhiri tuan-tuan eh Quotation daripada Orang kata dulu Opas oh, tak boleh jadi apa kerajaan dia kata sebab ni Islamik lah apa nanti orang ni eh saya kata ada satu negara di dunia ni Turki eh Rasib Taib Erdogan dia punya politik itu adalah incline kepada Islamik punya teaching tengok Turki ok je Afsal pula PAS tak boleh memimpin negara boleh ke tidak tuan boleh saya dah cakap PAS adalah parti yang paling kurang sekali corruption setuju ke tidak setuju Lepas tu saya cadang PAS jadi Perdana Menteri Orang bersatu jangan ambil hati lah eh? PAS jadi Perdana Menteri Setuju ke tidak? Setuju <tuk> ha. <tuk> ha. Bincang dulu Tak apalah awak bincang lah Saya bebas saya boleh cakap lah Sebagai bebas kalau awak dalam bersatu dalam PAS awak boleh cakap Saya bebas saya bebas bercakap. Saya so, sebagai bebas, saya kebanyakan rakyat, saya cakap saya nak PAS jadi Perdana Menteri. Setuju ke tidak, Tuan-Tuan? Okay. Azri yeah. <laughs> cakap bincang dulu. <laughs> <laughs> Tapi sebagai bebas saya cakap itu tuan-tuan. Eh. Itu kita nak Rasid Taib Erdogan cakap. <coughs> Kalau orang baik tak masuk politik. Orang jahat akan masuk politik. <coughs> Dan orang jahat akan menguasai politik. Untuk orang baik masuk politik, berjaya dengan dalam politik memang susah tuan-tuan. Kita berhadapan dengan kaki sakau Menang pakai duit ha, Betul tuan-tuan Macam mana kita berhadapan Tetapi kita kena istiqomah Sebab kalau kita orang baik-baik tuan-tuan ni Tidak istiqomah Tidak masuk dalam politik politik Negara kita akan dikuasai oleh orang-orang jahat Oleh Anwar Ibrahim Oleh Rao ha, tu geng jahat lah pada saya tu Apa jahat dia buat Tuan-tuan sendiri faham-faham je lah Perlukah saya sebut ni? Tak perlu eh Kita semua tahu So kalau orang baik tidak masuk politik, orang jahat akan masuk politik. Dengan